Okay, so chapter 3 dia divided into 3 subtopics. Okay, so 3.1, 3.2 and also 3.3. Tajuk besar dia adalah numerical method. So dia memang akan ada banyak pengiraan. Sebab nama pun numerical. So dia ada plus minus, darab, bahagi semua tu. Benda tu mesti akan ada. Okay, and then banyak nombor perpuluhan tu itu memang kita kena ada. Sebab for us to get a specific answer, bukan specific maksudnya untuk dapat jawapan yang tepat, sangat-sangat hampir dengan jawapan yang sebenar, memang kita akan guna perpuluhan yang banyak dekat belakang. Okay, so depends on the question, how many decimal places the question asks us to find, to do. So we need to include all the decimal places lah. Okay, so kalau awak tak ikut decimal places yang soalan tu minta, might be your final answer that you get is quite far from the the real answer. Okay, so that's why you need to also consider the decimal places behind yang belakang-belakang tu. Okay, so yang tu penting. Alright, so dia sebenarnya simple je chapter ni. Dia macam pendek je sebenarnya tapi panjang pada pengiraan saya rasa. Itu je kot yang awak rasa dia panjang sikit. Okay, so jom kita pergi tengok dulu overall on chapter 3 apa yang awak belajar. Okay, so basically dekat 3.1 apa awak belajar? What do you learn in 3.1? So tadi Azrul cakap 3.1 penat buat graph. Okay, so kenapa? Why do you need to do graphs? Finding roots, okay, betul? So tajuk besar in 3.1 subtopik kita adalah finding roots. Okay, so saya tulis dekat sini. It is finding roots. Okay, so ada certain function. Contohnya macam, ini saya bagi contoh function yang sama je. Okay, so let's say we have x cubed minus e to the power of x equal to 0. Okay, so contoh macam function yang ini. So now we have polynomial and then kita ada kat sini exponential function. Sekejap, ada orang nak masuk. Dah dapat join ke? Dah kot. Okay. This one. Okay, so untuk function yang ini tadi, so now we have polynomial combined with exponential function. Okay, so untuk kita solvekan kita punya function, kita mesti dapat combinekan kita punya x. So x tu dia mesti duduk satu tempat. Okay, so sekarang dalam case ini, kita tak boleh nak combinekan x dekat sini and also dekat sini. Okay, so that's why for there are few cases of equation, there's no method for you pressing calculator, tak boleh guna kuadratik, tak boleh guna cara-cara yang kita biasa guna untuk kita cari nilai x dia, untuk cari nilai root dia. Okay, so that's why awak mesti guna cara graphical method. Ni, Newton-Raphson method ni. So ini adalah cara untuk kita cari dia punya roots. Okay, so finding roots dia ada dua cara. Yang pertama, kawan awak dah sebut, ada graphical method. So you need to draw graph lah, nama pun graphical method, so you need to draw graph. So, yang pertama, graphical methods. Okay, so you need to draw the graph. Okay, so bila kita draw graph, apa yang kita nak cari sebenarnya? Why do we need to draw the graph? What is the significance of graph in finding the roots? Intersection point. Yes, exactly. Okay, Intersection. so betul, good. Alright, so we are actually going to find the intersection point. Okay, so kita nak cari intersection point. To find intersection point. Okay, so contohlah saya punya graph macam like this. This is Y. Okay, so combination graph saya macam ni. Contoh dengan bagi satu macam ni. Okay, sekejap. Saya besarkan sikit. Saya naikkan sikit. Okay, contohlah ni graph saya. Okay, so kita punya intersection points tu dia lies in between. Let's use another color. This is 0 sampai sini saya bagi satu contohnya. Okay, so kita ada satu intersection point here. Kita tak tahu nilai x dengan y dia. We don't know. So itu yang kita nak cari sebenarnya. Kita nak cari nilai x tu. We want to find the root. Okay, so dalam case ini,
kita mesti cari dulu dia punya approximation of x. Okay, so we know that we have intersection point dekat sini. Kejap saya bagi nama. Let's use this color. So dekat sini point kita is x, y. Okay, so untuk kita gunakan Newton-Raphson method, awak mesti ada satu nilai yang awak assume, approximate value. Okay, so kita akan assume nilai tu apa-apa nilai yang ada di antara 0 sampai 1. Pilih satu. So awak nak buat x equal to apa? Okay, betul? So biasanya kita akan ambil nilai yang di tengah-tengah. So in between 0 and 1, in the middle, the value is 0.5. Okay, so itu adalah kita punya x naught actually. This is our x naught. Okay, so x naught ini adalah nilai yang kita akan guna dalam Newton-Raphson method nanti, which is dekat 3.2. Okay, so itu adalah graphical method. Okay, so yang kedua, cara untuk kita cari root. Lawan bagi graphical adalah anyone? Saya nak tengok awak faham ke tak chapter ni? Algebraic method. Okay, exactly. So, algebraic method. Okay, so macam mana kita nak tentukan by using algebraic method that we have a root that lies in between 0 until 1. So, kita akan masukkan value 0 dengan 1. So, cara dia adalah... Sekejap, saya lupa cara dia. Okay, so kita ada fx equal to, let's say contohlah, x square plus ni x plus e negative x contohnya. Okay, so awak akan masukkan nilai f0, awak dapat berapa, and awak akan masukkan nilai f1. Okay, so f0 sini and then 1 dekat sini. Okay, so kita akan dapat nilai berapa kat sini. Okay, so nilai dia mestilah positif 1 and also negatif 1. Barulah kita tahu dekat tengah-tengah tu dia ada intersection point. Okay, so 1 must be positive, 1 must be negative. Ataupun or 1 must be negative, 1 must be positive. Dia mesti salah satu. Okay, so kejap. Eddie tanya, Miss for x naught, can I use 0 over 1 or must use 0.5? Oh, maksudnya awak nak guna 0 dan juga 1. Macam tu ke maksud awak? Eddie? Yes, okay. So, dia boleh sebenarnya awak nak guna 0 and juga 1, tapi dia menyusahkan hidup awak. Sebab apa? Sebab awak tahu 0 kat sini, 1 kat sini. Intersection point awak di antara dia. So daripada awak guna nilai yang jauh daripada nilai sebenar, which is 0 and also 1, awak ambil nilai yang ada dekat tengah-tengah. So dia akan memudahkan awak masa guna Newton-Raphson method. So you don't have to find lot of iteration. So maybe awak akan guna sampai x5 ataupun x4 sahaja. Okay, so kalau awak guna 0 ataupun 1, nilai tu jauh daripada nilai yang sebenar dekat tengah-tengah tu. So when you do the Newton-Raphson method, you might need to find x10, x11 and so on. Can you get what I'm trying to say? Okay, alright. Okay, so jangan guna nilai yang exactly kat sini. Sebab dia tak membantu. Dia membantu tapi dia macam, dia akan memanjangkan jalan kerja awak. Sebab nilai intersection awak dekat tengah-tengah. So dia tak ganggu 0, dia tak ganggu 1. So jangan libatkan 0 dengan 1. Ambil yang dekat tengah-tengah. Di antara tu, any value kan. Okay, alright. So itu adalah algebraic method. So for algebraic method, 1 mesti positif, 1 mesti negatif. Ataupun negatif, positif. Okay, so bila dia changes in sign, barulah kita akan tahu
Dekat tengah-tengah tu dia sebenarnya ada intersection. Okay, so yang ini kalau awak nak faham, nanti saya bagi kerja kat awak. This one nanti saya tinggalkan homework untuk awak. Okay, so basically ini adalah dalam 3.1, so graphical method and also algebraic method. Any questions so far? Boleh faham tak explanation saya untuk 3.1? Finding roots. Boleh. Boleh. Okay, good. Okay, so basically 3.1 dia simple je. So awak kena lukis graf, awak kena awak kena macam anggarkan. You need to estimate where is your intersection point will be. Okay, dia dekat interval mana? From where to where? Tu adalah dalam 3.1. Okay, so bila awak dah tahu in which interval your roots will be, then barulah kita akan pergi kepada 3.2. Okay, so 3.2 adalah Newton-Raphson method. Newton-Raphson method. Okay, so dalam Newton-Raphson method, kita ada 3 step. Kalau tak silap saya, we have 1, 2, 3 steps altogether. Okay, so for the first one, step kita adalah awak mesti cari fx and also f prime of x. Okay, and then second step, awak akan guna daripada sini yang awak dah cari root tadi, awak masukkan ke sini. Okay, so guna je balik. So biasanya soalan dia akan bagi terus nilai root awak. So let's say soalan tu akan cakap by using the first approximation x0 equal to 1 ataupun dia guna x1 equal to 2 tapi dia cakap first approximation. So tak kisahlah dia cakap x1 ke x0 ke, bila dia sebut first approximation maksudnya itu adalah awak punya nilai yang pertama sekali, maksudnya itu adalah nilai anggaran awak, your estimation value, your approximate value. Okay, so cari x0. Okay, and then step yang ketiga, yang terakhir, ini biasanya dia panjang sikit sebab awak kena tekan calculator. Okay, so you want to find xn plus 1 is equal to xn and then minus with f xn over f prime of xn. Okay, so yang ini dia akan follow sahaja. Maksudnya, kalau dekat sini first tadi awak cari x1, so dia akan jadi x0 minus f of x0. Tak muat pula, sorry guys. Pergi bawah sikit, susahkan sikit. Okay, so x0 minus f x0 over f prime x0. Okay, so dia akan follow je. Kalau dekat sini 1, sini akan guna nilai yang sebelumnya. Maksudnya nilai yang asal dekat sini tadi. Okay, so itu adalah nilai yang pertama. So kalau untuk cari nilai yang kedua, so kita akan gunakan previous value. Okay, so maksudnya previous value is for finding this one, kita akan gunakan x0 kita. Jadi x1 tolak fx1 over fx1. Okay, so semua nilai ini saya gunakan yang ni. So this one, kita akan guna nilai daripada sini. Okay, so previous. Okay, so untuk cari x3, kita akan guna nilai x2. Untuk cari x4, kita akan guna nilai x3 and so on. Seterusnya. Okay, so itu adalah Newton-Raphson method. Okay, so ada apa-apa soalan tak? Di luar apa yang saya explain ni pun okay je. If anything you don't understand with Newton-Raphson method, ada pertanyaan yang mengganggu jiwa raga ke, you can just ask me. Kalau saya tak tahu, saya cuba jawab kemudian. Semua okey ke? Anak-anak okey ke tu? Tak ada soalan? Okey tak? Okey. Okay, Miss. Okay, so dia kena, saya rasa kena tunjuk example dulu baru kita boleh tengok ada soalan ke tak kot.
Okay, so this overall dulu. So last one is 3.3. Okay bu. Alright, so 3.3. Mari kita tengok this one. Okay, so wait, before that, tajuk dekat 3.3 is trapezoidal rule. Okay, so trapezoidal rule. Kenapa kita guna trapezoidal rule? Okay, so let's take a look at this one. Okay, so kita tahu, we know that integration is actually a process for us to find the area under the curve. Okay, so itu adalah sebenarnya integration. What integration is all about. We want to find the area yang saya highlightkan ini. Okay, so kita nak cari area dia. So itu adalah integration. Okay, so kalau definite integration, definite integral, so dia akan bagi kita nilai starting dia. Kita start daripada sini. From A sampai B. Okay, so itu yang kita nak cari, this one. Okay, but there are certain functions, certain equation in which there is no way we can integrate it. Kita tak boleh guna substitution, we cannot use, apa lagi cara kita guna? By parts, we cannot integrate directly, kita tak boleh guna partial fractions, tak ada apa-apa cara pun yang kita boleh guna untuk integrate dia. Okay, tapi kita boleh guna satu method untuk kita cari terus value of the area. Untuk kita terus cari nilai area under the curve itu tanpa kita perlu integrate pun, which is by using trapezoidal rule. Okay, so nama pun trapezoidal rule, dia diambil daripada root base word dia adalah trapezium. Okay, so trapezium, bentuk trapezium. Okay, so kita akan pecahkan kita punya graph ni, area kita yang dekat bawah ni, kita akan pecahkan dia into trapezium yang sama lebar. Okay, sama lebar maksudnya this one sama panjang dengan this one, sama panjang dengan this one, sama je semua lebar dia. Okay, so lebar itu kita panggil sebagai H. That one we call as H, lebar. Okay, so itu adalah trapezium. Okay, so untuk kita cari dia punya nilai area, for us to find the area under the curve, we are actually going to tambahkan sahaja area yang ini, tambah area this one, tambah ini, tambah sampai habis. Okay, so bila kita tambahkan, when we sum everything, when we sum all the area, all the trapezium area that we have under the curve, itu adalah kita punya area under the curve. Okay, so dia patah baliklah kiranya. Okay, so all this area, saya warnakan dia warna hijau. Okay, so ini area ni, tambah yang ini, tambah this one. Okay, so tambah. Ini pun saya tambah. This one saya tambah lagi. Bagi satu warna. This one. Okay, so bila kita tambahkan semua ni, kita akan dapatlah apa yang kita nak. Apa yang kita nak sebenarnya adalah this one. Area under the curve. Ni. Which is this one. Yang ni. Okay, sampai situ. Boleh faham tak? Hello? Boleh faham tak? Masih proses ke? Boleh. Boleh. Ke baru macam, oh, baru dapat? Boleh. Okay, so sikit lagi. Alright, so what is formula for area of trapezium? Can someone tell me? Contoh bentuk trapezium saya macam ni. Oops. Apa formula untuk trapezium? Anyone? Kita belajar masa sekolah rendah dulu saya rasa. 1/2 A plus B times C. Okay, good. Okay, so contoh saya punya trapezium yang warna merah ni, cuba tengok. Okay, so dia punya side saya tulis as, this one is A, this one is B, and then lebar dia adalah C. Okay, so how to find the area is 1/2 times C times A plus B. Okay, so ini adalah contoh trapezium yang saya bagi kat awak. Okay, so sekarang ni fokus dekat trapezium yang warna hijau ni. Okay, so macam mana nak cari dia punya area? Dia jadi 1/2 and then times with, okay, so lebar dia dah jadi apa sekarang?
Saya lukis lagi satu. Okay. Sorry. Tak sama. Okay. Alright, so for this one, yang warna hijau saya highlightkan ni, ke bawah ini. Okay, so dia punya lebar sekarang adalah H. Alright, and then dia punya tinggi yang belah kiri, this one. It's Y naught. Okay, you nampak tu? Okay. Okay, so it is Y naught. And then yang belah kanan, yang ini adalah Y1. Y1. Okay, so untuk kita cari area dia, saya gunakan warna hitam. So it's going to be area equal to 1/2 times with H, lebar, and then times with Y0 plus Y1. Okay, so itu adalah trapezium yang pertama. What about the second trapezium? Can anyone tell me the formula for the area? Second trapezium. Siapa nak try? Sebut nama lah. Mana nama yang sejarah sebut? Nak Lidiani? 1/2 Okay, 1/2. H Y1 plus Y2. Okay, H times Y1 plus Y2. Okay, good, betul? Alright, so sekarang ni itu adalah yang warna purple ni. Okay, so saya tengok. Saya warnakan dia sekali. Okay, so saya tambah lagi satu, last one. I highlight it as this color. Okay, so that is going to be 1 plus 2 times H and then times with Y2 plus Y3. Okay, so dia akan jadi plus sampai habis. Okay, so kalau kita try to rearrange the equation that we have for each trapezium, dia ada benda yang sama yang kita boleh factor out kan, which is this one. 1/2H, 1/2H, 1/2H ni dia akan ada dekat setiap equation kita. Okay, so boleh bawa 1/2H tu keluar. Okay, so yang dalam bracket ni, dia akan tinggal yang macam ni. Dia akan jadi sama macam ni. Cuba awak proofkan nanti. So, dia akan dapat Y0 plus YN. Okay, and then plus 2 times Y1 plus Y2 plus sampai YN minus 1. Okay, so kenapa yang ini dia satu kali saja, yang ini kenapa dia dua kali? So sebab kalau awak tengok dekat sini, Y0 kita akan gunakan dia sekali saja. So the rest of equation kita tak akan guna Y0 dah. Okay, so untuk YN pun sama, dia akan duduk dekat hujung ni. So YN dia akan guna sekali saja. So that's why dia duduk kat situ sekali. So kalau Y1, awak tengok kat sini dia ada satu Y1, sini ada dua. Okay, kalau tengok Y2, sini ada Y2, sini pun ada Y2. So that's why untuk Y1, Y2 and seterusnya sampai Y. Okay, so simplify this formula, awak akan dapat ini. Okay, H/2 and plus two. Any question?
Hanif boleh faham ke explanation saya? Hanif, Ahmad dan Firdaus. Firdaus, where are you? Joy, Carla. Mana semua orang ni? Kat sini Miss. Boleh? Faham? Faham. Okay. Baiklah, kita teruskan. Okay, so itu adalah summary ataupun everything that you learned in chapter 3 lah, from 3.1, 3.2 and also 3.3. Okay, so jom kita discuss tutorial questions yang awak undi, mana-mana soalan yang paling tinggi undian itu yang saya akan bincangkan. Okay, so ada beberapa rasanya soalan. Okay, so 27 respon je. Saya ada 100 orang student, mana lagi? Yang lain tak tahu. Student saya ada 27 je. Yang lain tu bukan student saya. Okay. So, jom kita bincang berdasarkan apa undian yang kat sini. Alright. So, yang first one is question number 6. Okay, so number 6 is in 3.2, which is Newton-Raphson method. Okay, so kita tengok soalan ni pasal apa. Alright, so the x-coordinate of the point of intersection of the curves y equal to, so dia bagi kita dua function. So we have this one and also this one. Okay, so function ni, dua function ini dia intersect. So dia akan berlanggar and then point of intersection dia, the x-coordinate adalah P. Okay, so maksudnya dia nak cakap yang point of intersection between y1 and y2. Okay, so y1 and y2 is P y. This one. Okay, so ini dia punya x coordinate, this one adalah y coordinate dia. Okay, so dia bagi clue lagi dekat sini. So x ni dia greater than 0. Okay, so kalau jawapan awak dapat less than 0, so maksud jawapan awak salah lah. So dia mesti greater than 0. Okay, so first part of the question cakap show that 0.5 is less than B is less than 1. So itu adalah first part of the question. This one, show that. Okay, so macam mana kita nak showkan P tu dia berada di antara 0.5 sampai 1. So awak nak guna graphical method ke awak nak guna algebraic method? Nak guna graphical ke algebraic? Siapa nak guna graphical, siapa nak guna algebraic? Ada tak orang nak guna graphical? Okay, so ada dua cara. Okay, so awak boleh guna graphical method and also algebraic method. Okay, tapi dalam case ini, so dia tak mention. It doesn't mention which method you should use. Okay, so kita memang akan go straight away to algebraic method because it's easier. Okay, so you don't have to sketch the graph and then you don't have to locate where the intersection point is. Okay, so you just need to substitute the value of 0.5 and also 1. Okay, so cara dia yang pertama awak mesti cari fx dulu. So you need to find fx. Okay, so how to find fx? Okay, so kalau dekat intersection, kita bayangkan macam ni contohnya dengan macam ni. Okay, so nilai dekat sini, nilai xy dia adalah nilai yang sama. Okay, so maksudnya formula dia akan bergabung. Okay, so ini y1 dia mesti sama dengan y2. Okay, so saya padam yang ni. So awak akan buat y1 equal to y2. So y1 is x square plus 1 over x and then equal to y2. y2 is 1 over x square.
Okay, so untuk kita cari fx, kita akan jadikan yang belah kanan kita kosong. So, pindahkan everything to the left hand side. So, you will get x squared plus 1 over x minus 1 over x squared equal to 0. Siap? Okay, tapi kita boleh cantikkan lagi kita punya fx ni. So, kita ada sekarang ni denominator. So, we don't want this denominator. So, you are going to multiply everything with the highest degree of your denominator. So, awak kena darabkan dengan x square. Multiply everything with x square. So, you get x power of 4. And then plus x minus 1 equal to 0. Okay, so this is your fx. X equal to x power of 4 plus x minus 1. Settle. Okay, so kita baru cari fx. So sekarang awak mesti masukkan value of 0.5 and also 1. Okay, so we find what is f 0.5. Substitutekan sahaja nilai plus 0.5 minus 1. What do you get for this one? This one dapat apa? Can anyone tell me? Negative 0.4375. Okay, thank you. So negative 0.4375. Okay, so this one is a negative number. Okay, so maksudnya yang bawah ni F1 dia mesti positif. Okay, so what is the value of F1? So awak dapat kat situ 1 plus 1 minus 1, 2 minus 1 is 1. So this is 1. Okay, so it is a positive number. Okay, so awak nampak dekat sini, one is negative, another one is positive. So there is a change of sign. Okay, so bila ada change of sign, meaning that you have proof that in between the interval 0.5 and 1, there is a root, there is an intersection point. Okay, so kita akan buat a conclusion. You need to write a conclusion. So since, saya skip. Since there is sign changes between the interval 0.5 and 1, there is a root lies between the interval. Ting. Okay, saya harap awak faham tulisan doktor saya. Since there is sign changes between the interval 0.5 and 1, there is a root lies between the interval. Okay, so itu adalah conclusion yang kita draw. Okay, so settle part yang warna biru. This one settle. Okay, so sekarang kita guna use the Newton-Raphson method to determine the value of P correct to 3 decimal places. Okay, so sebenarnya nilai P ni apa? So nilai P adalah nilai root kita. So question asks you to use Newton-Raphson method to find the root, which is the value of P. Okay, so jom kita tengok apa step yang kita perlu ada. This one saya kecilkan sikit. Oh, sorry. Let's resize. Kat sana. Okay, so ni adalah Newton-Raphson method. Yang pertama, awak mesti cari fx. Okay, so you already have fx. So ambil saja dekat sebelah kiri tadi. Fx awak is x power of 4 and then plus x minus 1. This is your fx. Okay, and then you need to also find your first derivative. So dapat 4x cubed plus 1. Settle. Okay, so itu adalah first step. Alright, so second step. Awak mesti ada x naught. You need to have an x naught, an approximate value yang berada di antara interval yang awak dah cari tadi.
Okay, so apa awak nak guna sebagai awak punya X0? Any value will be that lies in between 0.5 until 1. Siapa nak bagi saya value tu? 0.7. Okay, boleh? So 0.75 boleh, 0.7 pun boleh, no problem. Okay, so okay ke? 0.75 is in the middle kan kiranya, itu value yang tengah-tengah. Okay, tapi kalau awak nak guna 0.7 pun okay sahaja, tak ada masalah. Okay, tapi saya nak guna 0.75. Okay, thank you guys. Alright, so my X0 I want to use 0.75. Okay, so itu adalah step yang kedua. Simple. Okay, so lastly kita akan gunakan Newton-Raphson method. Okay, so before awak nak masukkan dalam calculator, so you write first the general equation for your Newton-Raphson. Okay, so xn plus 1 is equal to xn and then minus fx. Ke atas adalah fxn. So fx awak is xn power of 4 plus xn minus 1. Okay, and then dekat bawah adalah your first derivative f prime. Okay, so jangan tertukar. So 4x n cube plus 1. Okay, saya susun sikit. Okay, so ini adalah awak punya general equation. Okay, so sekarang first kita mesti cari kita punya x1. So cara untuk cari x1 is x0 minus, saya terus dia tulis Okay, so x0 kita adalah 0.75 and then minus with 0.75 power of 4 plus 0.75 minus 1 over 4 times 0.75 power of 3 and then plus 1. Okay, so what do you get for this one? Apa nilai awak dapat? Okay, so before that, fokus dekat sini. Dia nak 3 decimal places. Okay, so bila jawapan akhir kita nak dalam 3 decimal places, so for your working, untuk jalan kerja awak, use 4 decimal places. Okay, so kita jangan bundarkan dia terlalu awal sebab takut jawapan kita lari. Okay, so what do you get for this one? .7253. Okay, thank you, Ika. So you get 0.7253. Okay, so betul 4 decimal places. Alright, and then for x2, nak cari dia, kita akan gunakan the previous value. So you have 0.7253 and then minus with 0.7253 power of 4 plus 253 minus 1. Okay, so itu adalah awak punya fx. And then for your f prime is 4 times the previous value, 0.7253 cube and then plus 1. Okay, so what do you get for this one? Oops. Ada yang dah siapkan soalan ni? Cuba bagi terus jawapan. Apa awak dapat? Untuk x2. 0.7245. Okay, thank you. 7245. Okay, so kalau tengok dekat sini, nilai yang ini and also this one are not the same. Okay, so these values are not the same. Okay, so awak mesti sambung lagi sampai awak dapat 2 jawapan yang sama. Dia berterutan. Okay, so kejap. Eddie ada tanya, Miss, if I just 0.7253 minus f of 0, can kah? Okay, so saya nak cakap tak boleh, boleh tak? Can I say no? Okay, so sebab you have marks for substitution, for correct substitution. Okay, there are marks for correct substitution. So let's say kalau jawapan awak tu salah. Contoh awak tak buat yang ni. Awak tak buat ni. So awak just buat yang macam Eddie cadangkan, which is f 0.7253 over f prime 0.725.
3. Okay, let's say awak buat macam ni. And then awak dapat jawapan 0.7254. Tersalah. This one tertukar kan? Contohlah. Okay, so dia memang akan tak ada markah. Hilang. Terus tak ada markah. Okay, so if let's say awak buat yang ni, you substitute it correctly, the value betul, guna formula yang betul, and then jawapan kat sini salah, awak still akan dapat markah kat sini. Walaupun kat sini kosong. You faham ke? Okay, so tapi kalau dekat sini tak ada substitution. Awak cuba tulis formula saja. And then jawapan awak salah. So sini kosong, sini pun kosong. So at least dekat atas tadi awak dapat 1 walaupun sini kosong. Edi, boleh ke? Okay, so Marcel ada tanya soalan. Ada angkat tangan, kenapa? Marcel ada soalan nak tanya ke? Miss. Terangkat. Yang X plus yang formula tu XN plus 1 tu mesti tulis kah? Ataupun boleh Sorry, lompat terus pergi X1 lah gitu. Tak jelas. Lagi sekali boleh ke? Can you repeat it one more time? Yang tu formula, This one? yang tu formula yang XN plus 1 tu Oh, this one, okay. perlu tulis. Tak perlu yang pun di tak apa. atas. Yang di atas Itu perlu yang mana? tuliskan. Ni, Ah. ni betul ke? Ya betul lah itu. Ya. Okay. Alright, okay. So, Marcel tanya, boleh tak kalau formula ni tak nak tulis? Okay. So, boleh. Boleh je. Tak ada masalah. Sebenarnya. Sebab yang penting is dekat sini. Bahagian ini. Okay, so walaupun awak tak tulis formula ni, tapi asalkan awak betul masuk nilai and this one is based on the correct formula. Yang atas tadi, walaupun yang tak tulis. Okay, so asalkan dia betul, okay je. Okay, tapi I think when you write this one, it makes your life easier sebenarnya. Okay, sebab awak tahu nanti first awak akan masukkan yang ini, lepas tu awak buat yang ini over this one. Okay, and then just follow saja. So awak just perlu tengok dekat sini saja. So tak perlu tengok dekat sini. Okay, tapi I think sebab kita guna calculator, so we just masukkan dia punya equation tu sekali sahaja kan. So I think no problem, okay je. Boleh je, mana-mana yang awak rasa mudah. Tapi tak ada masalah pun kalau tak tulis. Okay je. Ni. It's fine. Okay. For Eddie tadi saya dah jawab, alright. So at least mesti 2 substitution awak include kan. Okay, so I think this one got mark. I think this one got marks as well. So dia ada 2 markah lah dekat situ. Maybe, probably, I'm not sure. Tapi I think ada. Okay, so 2 kali je Eddie. You just need to write it 2 times only. So daripada sini X3, X4 and so on dah tak perlu dah. Tekan je calculator tu dapat jawapan. Okay. 2 kali je, lepas tu tak perlu. Alright. Okay, so what do you get for X3? Eddie? Betul ke nilai ni? Sama dengan X2. Okay, good. Alright. So, value of X3 is the same with X2. This one, sama. Okay, so bila dapat 2 nilai yang sama berturutan continuously, side by side, atas bawah. Okay, so awak boleh concludekan dekat sini. Your X is equal to 0.7245. Ding, ding, ding. That is the conclusion that we can draw. Okay. Alright. So itu adalah using Newton-Raphson method. So itu adalah second part. Yang purple tu. Saya tahu. Okay. So yang lastly soalan minta apa? Warna kuning. So soalan cakap dekat situ. Hence find the point of intersection. So kalau point dia mesti ada nilai X. Dia mesti ada nilai Y. So we know that
P is equal to 0.7245. Okay, so sekarang kita nak cari nilai Y. Okay, but bahasa soalan balik lagi sekali. Kat sini dia cakap value of P. Okay, so awak mesti tulis dekat bawah ni X sama dengan 0.725 which is equal to P. Okay, sebab dia minta P tadi, dia bukan minta X. Tapi awak tahu X tu adalah P. Saya nak tulis. Okay, so titik kat sini. P is equal to 0.7245. Sorry, dia minta 3 decimal places kan? So, kita akan bundakan 7, 5. Like this. Okay, this is our coordinate for X. Okay, so untuk cari Y, macam mana kita nak cari nilai Y? How are we going to find Y? So, we have two equations. Y1 and also Y2. Okay, so you can just substitute your value of X into any of those equations. Okay, so saya nak masukkan dekat equation Y2 sebab dia lagi simple. So I have 1 over X is 0.725 squared. So what do I get for this one? One over 0.725 squared, which is 1.902. 1.902. Okay, semua dapat jawapan sama tak? Do you get the same answer as me? Okay, so kita concludekan point of intersection. Is 0.725, 1.902. Like this. Okay, any question? Ada soalan tak untuk nombor 6? Ada soalan? Semua orang faham? Faham. Okay. Faham. Alright. Okay, good. Right, so let's continue our tutorial discussion. Okay, so for number 15, okay, so there are 8 people vote for this question. Okay, so by using the substitution U equal to ln X. Okay, so dia dah mention you need to use substitution. This one. Okay, evaluate definite integral from 2 until 3 ln X over X dx up to 5 decimal places. So dia nak 5 decimal places. Let me highlight this one. 4 decimal places. Okay, and then this is our question. Okay, so jom kita try buat yang ni. Wait for that. Okay. So we let U equal to ln X. So you are going to get du dx equal to 1 over X. Okay, done. Alright, so we have ln X changed to U already. Okay, so we are left with 1 over X dx. Datang daripada sini dengan sini. Okay, so dekat sini awak ada 1 over X. So, tadi awak ada 1 over X dx. So, you need to bring this dx into your right hand side. Okay, so this is my method. Awak guna cara lain pun boleh juga. So, you get du equal to 1 over X dx. Okay, so bila saya dah tukarkan ln X saya in terms of U, meaning that everything is in terms of U, I want to also change the upper limit and also lower limit to be U. Okay, so saya tulis macam ni. Lower X equal to 2. Okay, so U saya akan jadi ln 2. Okay, so kita substitute sahaja X equal to masuk ke sini. Dapatlah U kita ln 2. Okay, so itu adalah lower limit. Okay, so upper limit. So kita akan buat
x equal to 3, so u is equal to ln 3. Okay, so nak tukar kedudukan dia kejap. So takut saya confused. So apa duduk atas, lower duduk bawah. Okay, siap. So saya akan dapat sekarang ni integral of lower limit saya dah jadi ln 2 and then my upper limit has become ln 3. Okay, and then function saya ln x dah jadi u. So 1 over x dx has become du. So I can integrate it now. So u integrate, awak dapat u square over 2. Okay, and then lower limit 2, upper limit ln 3. Settle. Okay, so dia dah memang dalam u. This one is u, this one is u as well. Okay, so kita boleh terus masukkan nilai kita. Okay, if let's say awak tak tukarkan awak punya lower limit and upper limit. So this one stays as 3, this one stays as 2. Okay, so ini pun 3, ini pun 2, let's say. So awak mesti tukar jawapan awak, masukkan balik nilai u awak. So u adalah ln x square over 2. And then lower limit 2, upper limit 3. Yang ni baru betul. Okay, so ada dua cara. Sama ada awak nak guna yang warna hitam, saya buat tu, ataupun warna purple yang ni. So yang ini ramai yang guna, ramai suka guna cara yang ini, tapi saya stick to change everything in terms of you. So it's either method, you can use both. Mana-mana yang awak rasa mudah. Okay, so saya nak guna yang warna hitam. Okay, so jom kita sambung. So saya letak 1 over 2 dekat luar, and then saya substitutekan ln 3 square and then minus ln 2 square, and then I close the bracket. Okay, so what do I get for this one? Nombor 15. Apa kita dapat untuk this one? Dia nak 5 decimal places kan? So awak kena bagi dalam 5 decimal places sajalah. I get 0.36325. Betul tak? Awak dapat tak jawapan yang sama? Do you get the same answer as me? Dapat. Okay, good. Alright, so itu adalah yang first part. Okay, yang warna purple tu. So this one settle. Saya tandakan this as settle. Okay, so second part, if this definite integral, this one, if this definite integral yang tadi kita guna. Yes. Okay, Marcel punya suara baru sampai. Alright, okay. So if the integral, definite integral that we found earlier is found by using trapezoidal method, okay. So kalau kita guna trapezoidal method instead of substitution, so soalan minta kita cari nilai dia, okay. So maksud compute the error adalah nak cakap sebenarnya nilai yang kita akan dapat untuk these two different methods adalah berbeza. So dia ada error sikit dekat situ, okay. So dia tak sama. So yang tak sama tu adalah kita panggil sebagai error lah, okay. So itu sebenarnya soalan yang minta kita cari. Okay, so approximate using the trapezoidal method. So saya kecilkan design. Ini size. Duduk kat atas. Okay, so trapezoidal method. Okay, so trapezoidal method, first step. What is the first step yang kita kena buat? Mesti cari apa? Find H, exactly. So H ni sebenarnya apa? So H ni sebenarnya adalah lebar trapezium awak tu. So awak mesti cari nilai H. Macam mana kita nak cari lebar dia? So lebar tu adalah, dia mesti sama. So each trapezium, dia ada nilai lebar yang sama. So how are we going to find it is, dia actually macam kita nak cari average je. Okay, so maksudnya yang paling kecil, nilai paling besar, tolak nilai paling kecil, bahagi dengan total. I think it's not average. Bukan average lain. Okay, sorry guys. Sesat sikit ajaran. Okay, so nak cari dia adalah kita tolakkan nilai yang besar, which is 3, B kita. Okay, and then minus nilai yang kecil, which is 2.
And then divide by berapa banyak trapezium, berapa banyak strips yang kita nak. Okay, so dekat sini dia cakap 5 equal subinterval. Okay, so maksud 5 equal subinterval is dia ada 5 strips. Dia ada 5 jalur, dia ada 5 trapezium. Okay, so kejap. Kalau saya bawa yang gambar tadi, this one. Okay, so dia nak 5 ni. Ni, this one ada 5. So 1, 2, 3, ada 4, sini ada 5. Okay, so itu adalah total 5 tu sebenarnya. Okay, so dia merujuk kepada strip. It refers to number of the trapezium. It refers to n. Okay, so patah balik ke bawah. Alright, so 3 minus 2 divide by 5. So 3 minus 2 is 1, 1 divide by 5, you get 0 point. Settle. Okay, so itu adalah first step. So second step, number 2. Okay, so kita akan terus masukkan dalam table. Let me copy my table first. Mana table saya? Sekejap This one. Number 15 kan? Let me copy my table. This one. Copy. Sekejap. Sorry guys. Saya akan skip. Okay, duduk kat sini. Okay. So ini adalah table kita. Okay, so saya padam dulu nilai-nilai ni. Padam. This one. Okay, so table kita dia akan ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, so dia akan ada 6 nilai Y. Okay, 6 nilai X, 6 nilai Y. Okay, so this is X, this is Y. Okay, dia akan ada 6 sebab apa? Sebab based on trapezium yang kita lukis tadi, dia akan ada 6 garisan. So 1, 2, 3, 4. Saya guna warna. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, so bila dia ada 6 garisan, dia akan ada 5 sahaja trapezium. 1, 2, 3, 4, 5. Macam tu. Okay, so nilai X0 kita dia akan start with our lower limit. So our lower limit is 2. And then our upper limit is 3. Okay, so kalau nilai awak H kat sini betul, so bila kita tambah, dia mesti dapat 3. Okay, so jom kita tengok. So 2 plus 0.2, you get 2.2. And then plus 0.2, dapat 2.4. Okay, and then plus with 0.2 lagi, you get 2.6. Plus 0.2, you get 2.8. Okay, so tambah lagi 0.2, dapat tak 3? Dapat. Okay, so maksudnya betul lah nilai H awak ni. Okay, so your value of H betul and the number of strips awak pun cukup betul. Okay, perfect. Alright, so daripada sini, kita dah ada nilai X. Okay, so sekarang kita nak cari nilai Y kita. So how are we going to find Y? Simple sahaja. Kat sini ada X, sini ada X kan? Okay, so kita akan masukkan nilai X kita kat sini. Okay, so tekan kalkulator, ln 2/2, awak akan dapat 0.346574. Okay, so ini adalah nilai yang awak akan dapat. Okay, so ada tak yang guna calculator untuk this one? Maksudnya awak terus guna table. Cuba angkat tangan sikit nak tengok siapa guna calculator. I think most of you kan? Okay, so ramai yang guna calculator, ada beberapa orang angkat tangan. Okay. Cuba bagi tahu saya nilai dalam calculator, dalam table awak tu dalam berapa decimal places? How many decimal places are there in your table? 6. Oh, dia bagi 6 juga? Okay. Ya. Sekejap saya nak try. Kenapa saya tak jumpa 6? Oh, I think I know how. Wait.
9. So fx kita is ln x over with x. Tekan equal. Start with 2, end with 3, and then step kita is 0.2 equal. I see. Okay, saya faham. Okay, so kalau dalam table, saya nampak dia ada 4 decimal places sahaja. So, we can actually gerakkan kita punya calculator tu, yang kiri kanan atas bawah tu, pergi dekat number tu so that dia jadi more than 4 decimal places. Okay, faham. Okay, thank you guys. Okay, so untuk first value awak akan dapat 0.34654. Okay, so kenapa kita ambil sampai 6 decimal places? Sebab soalan minta dekat atas ni tadi. Based on the first part, dia minta dalam 5 decimal places. Okay, so our working must be in 6 decimal places. Okay, so itu adalah x0. Okay, for x2 pula, tengok je dalam kalkulator awak. So awak akan dapat 0.3589. betul ke? Okay, and then x2 you will get 0.3647779. Okay, and then for x3 your y3 is 0.3675504 and then 0.36771. Okay, so untuk yang this one, untuk nilai x5, so kita akan letakkan dekat sini. Okay, so you get 0.36620 for settle. Okay, so what we do from now is you need to add this one, tambahkan, so awak akan dapat 0.712778 and then you add all this, you get 1.45839. Okay, so awak dapat nilai yang sama tak macam saya? Is everything correct? Every number, every decimal? Yes, miss. Dapat Okay, good. Okay, so Fatin masih angkat tangan. Ada soalan ke? Tak ada. Tiada miss, sorry. Okay, tak apa. Alright, so lastly, our conclusion. Okay, so sebenarnya kita nak cari apa? So kita nak cari integral from 2 until 3 of ln x over x dx. Okay, so macam mana cara nak cari dia? Is h over 2. So h is 0.2 over 2 and then in bracket this value, this is a. Okay, so 0.712778 and then plus with 2 times b. So b is this value. So bawa dia ke sini. Oopsie, besar betul. Ke sini. Okay, yang tadi warna hijau. Kita bawa dia pergi sini. Okay, so awak akan dapat 1.45839. This one. Okay, so your answer will be 0.36296. Okay, so ini adalah final answer kita. Okay, so kalau kita tengok, kita comparekan jawapan kita. So this is the root that we get from trapezoidal rule. Okay, and then this one is the root that we get. Sorry, not root. This is the value of definite integral that we get from substitution. So dua nilai ni adalah nilai yang berbeza. Okay, so dia beza dekat mana? Dekat belakang dia sikit je. 3, 6 ni, this one. Oops. So beza dekat sini dengan sini. Okay, so dia nak cakap yang this one sebenarnya dia adalah error. Bukanlah error, maksudnya jawapan dia tak berapa tepat. Tak setepat yang ini. Tapi bolehlah diguna pakai.
Okay, so that's why this is called as error. Okay, itu sahaja. Any question? Semua orang boleh faham explanation saya untuk nombor 15? Ada soalan lain? Boleh. Boleh? Boleh. Faham. Okay, good. So, kalau awak ada soalan, tanya terus tau sebab chapter ni dia memang pendek but kalau awak tak faham, kita memang tak boleh nak buat. Okay, kalau awak tak faham dia punya step, if you don't like remember what comes after this one, apa yang awak kena buat lepas buat step ini. So, if you don't understand, if you don't remember, then it will be a problem for you lah. Sebab chapter ni sebenarnya dia simple. Cuma dia punya pengiraan, dia punya step tu might be a little confusing for you. Okay, so if you have any question, fahamkan cepat-cepat, tanya cepat-cepat. Okay, jangan tunggu lama-lama. Alright, so settle nombor 15. Okay, so jom kita tengok. Nombor 16. Kita add. Okay, so nombor 16B. Saya macam B dekat sini. 16B. Okay, so nombor 16B adalah yang paling ramai minta saya explain. Okay, so I think this question is a problem for you sebab dia punya sentence. Dia punya ayat tu macam terbelit-belit sikit. Okay, tapi sebenarnya dia senang je. Okay, so let me rungkaikan dekat awak dia punya ayat. So dekat situ dia bagi kita satu function. So we have a function, this one. This is our fx. Okay, and then dia cakap kat situ, show that fx equal to 0 can be written as x equal to gx equal to -3 blah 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 blah. Okay, so yang ni dia suruh proofkan boleh susun punya function tu jadi macam ni. Okay, so jom kita try dulu buat yang this one. Macam mana kita nak jadikan dia macam tu. Okay, so dia bagi kita dekat sini fx equal to 0 kan. Okay, so you need to take your fx and then let it equal to 0. Okay, so you have x cubed minus 5x plus 3 is equal to 0. Okay, settle. And then soalan minta kita proofkan, kita boleh susun dia macam ni. Okay, so kalau tengok dekat sini, x is our subject. Okay, and then gx is this one. Warna dia sama. Kejap, saya takut awak confused. Let's use black. Okay, so x is equal to gx. So gx ni adalah sama dengan ini. Okay, so what do you want to do? What you need to do is you need to let x as a subject and then dekat belah kanan tu dia mesti sama dengan -3 over x square plus 5. Minus 5, sorry. So macam mana kita nak jadikan dia macam tu is this one dia ada 3 single je dekat dia. So kita ada 3 tapi kita ada kawan-kawan dia juga. So awak mesti pecahkan dulu dia orang. So 3 bawa ke sana, yang ini kekal dekat belah kiri. Okay, so you get x cubed minus 5x is equal to -3. Okay, settle. Right, so sekarang kita nak jadikan x as our subject. So kita factor out x from each term that we have in the left hand side. So you have x squared minus 5 equal to -3. Okay, so nak tinggalkan x sahaja. So bracket akan pergi ke kanan bawah, bawah kanan. So -3 over x squared minus 5. Settle. Okay, so kita dah proofkan sama. Ni dengan ni dah sama. Shown. Okay, so itu adalah first part. Alright, so secondly, kita sambung lagi baca. So dia cakap dekat sini, with the initial value x1 is equal to 0.5. Okay, so initial value is actually first approximation. So dalam soalan yang before this, biasanya dia akan sebut x0 equal to apa? First approximation kita x0 equal to something. Okay, tapi in this question dia gunakan s1, x1. Okay, tapi dia sama je sebenarnya. So tak kisahlah soalan tu cakap x1 ke x0 ke, kalau dia cakap initial value, first approximation, that will be your first value of x, which is x0. Okay, boleh faham ke?
This is actually our X naught, 0.5. Okay, and then dia minta kita find the roots of fx by using iteration method. What is iteration method? Kat mana kita jumpa perkataan iteration method ni? What method is actually iteration method? Someone, anyone. 3.2. 3.2 nama dia apa? Newton-Raphson, exactly. Okay, good job. Thank you, Jeremy. Alright, so iteration method, it comes from Newton-Raphson. Newton-Raphson. Okay, so actually, soalan minta kita cari roots of fx by using Newton-Raphson method. Okay, so sambung lagi baca kejap. Hence, calculate the root of fx accurate to 3 decimal places. Okay, so sebenarnya yang hence ni, dia nak sambung je. So awak mesti bagi awak punya nilai root tu, nilai root yang awak cari guna Newton-Raphson method tu into 3 decimal places. That's all. Itu sahaja. So fokus kita is 3 decimal places. I think that's all. Kejap Itu adalah 16B. Ya, betul. Okay, so saya rasa soalan 16B awak boleh buat sendiri lepas saya dah explain dia punya pecahan-pecahan soalan ni. Okay, ada apa-apa soalan tak untuk 16B? Any question for 16B? Tiada setakat ni. Ada setakat ni. Okay, so boleh try sendiri soalan ni. Habiskan, siapkan. Boleh. Boleh. Okay. Wafa je boleh. Dengan Rosalinda. Yang lain? Ada soalan teknik, faham tak? Boleh. Okay. Boleh, Miss. Alright. Oh, boleh. Okay, semangat. So 16B settle. Okay, so maksudnya dah settle lah kiranya kita punya tutorial chapter 3. Okay, so tapi ada lagi 30 minutes. Do you have any question you want me to discuss? Desperately want me to discuss? Memang awak tak faham sangat. Orang tak boleh tidur memikirkan soalan tu. Ada tak? Boleh je kita sama bincang sebab ada lagi 30 minutes. Kita tengok soalan kejap. Soalan saya. Tutorial book. This one. Oh, terajak. Sorry guys. This is chapter 6. 5, 4, connect. Chapter 3. This one. Okay. So nombor 1 dia senang je, simple. Nombor 2 I think semua simple je. Nombor 8. So 8 apa? Approximate this one. Okay, so saya rasa nombor 8 is among top voted question. Let me take a look. Number 8. Allah Akbar. Sorry guys. 8. This one. Okay. So jom kita tengok nombor 8. Last one before kita habis kelas kita hari ini. Okay. So approximate cube root 5 by using Newton-Raphson method and initial value 1.5 up to the second iteration. Okay. So dekat sini dia bagi kita this one. Okay. Dia suruh kita approximate nilai untuk cube root 5. And then dia bagi kita initial value 1.5. So initial value is x naught 1.5. Okay. So up to the second iteration. Apa maksud up to the second iteration? What does it mean by that? Siapa-siapa tahu tak? Nak cuba tak?
Okay, so this one. Okay, so this is called as first iteration. Yes, exactly. Okay, so kalau ini first iteration, this one is our second iteration. Okay, so maksudnya soalan ni dia nak awak cari sampai X2 sahaja. Lepas tu terus conclude kan apa jawapan awak. Okay, so you don't have to find the same value repeatedly twice. Okay, so stop sampai X2, terus ambil nilai belakang ni, apa jawapan awak. Itu je. Okay, so jom kita tengok this one. Okay, so first step kita is mesti ada fx dengan f prime of x. Okay, tapi dekat sini kita tak ada pun fx, tak ada pun f prime of x. So kita boleh we can let x equal to cube root 3. Sorry, cube root 5. Okay, so awak akan dapat x cube is equal to 5 and then belah kanan mesti kosong. So you get x cube minus 5 is equal to 0. Okay, so this is your fx. So fx is equal to x cube minus 5. Settle. Okay, so first step, we need to find fx and also f prime of x. So fx dah tahu, so tinggal differentiate saja, so you will get 3x squared. Okay, so settle. And then second step is what is our x naught? So soalan dah bagi. So our x naught is 1.5. Okay, settle. Alright, so step number 3. So saya tulis dulu general equation kita. Okay, before kita nak guna Newton-Raphson. So my xn plus 1 is minus fx dekat atas. So xn cube minus 5. And then bawah 3xn square. Settle. Okay, so sikit lagi cantik. Okay, so jom kita masukkan nilai. So x1 is going to be 1.5 minus 1.5 cube minus 5 over 3 times 1.5 squared. So what do you get for this one is 1.741. 1.741. Okay, so kenapa kita ambil sampai 3 decimal places sahaja? Okay, so kat sini soalan dia tak guna decimal places. So dia mention kat kita 3 significant figures. Okay, so untuk kita punya working, kita akan guna 4 significant figures lah. So ni 1, 2, 3, 4. 4 significant figures. Okay, settle. Alright, and then x2. Masukkan balik nilai tadi. 1.741 minus 1.741 cube minus 5 over 3 times 1.741 square. Okay, so this one kita akan dapat 1.711. Okay, settle. Alright, so walaupun soalan kita, jawapan kita yang ini dengan yang ini, nilai dia tak sama pun. Tapi sebab soalan ni, dia minta kita sampai second iteration sahaja. Okay, so you don't have to continue doing x3, x4 and so on. Okay, so just conclude your answer. So x is equal to 1.71 up to 3 significant figures only. Okay. Itu sahaja untuk nombor 8. Ada apa-apa soalan? Eddie boleh faham? Eddie yang tanya tadi kan? Okay, great. So, kejap. Saya nak try nilai betul tak? Okay, so kalau awak cuba tekan calculator, if you try to press calculator directly, masukkan nilai yang ini, so you will get 1.70997 blah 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 blah.
jawapan awak. So ini jawapan yang betul lah sebab dia dekat. Okay, itu sahaja untuk nombor 8. Any other question? Ada? Tiada. Ada. Okay. Okay, so kalau tak ada maksudnya settle lah kita punya chapter 3, tutorial discussion. Okay, so I'm not going to make any videos, okay, sebab kita dah discuss. Okay, so video hari tu saya buat kalau kita tak discuss. Okay, tapi sekarang kita dah discuss, so I'm not going to make any videos lah. Alright? Okay, so the form, tapi saya tak akan masuk hari ini. Okay, so I'm not going to teach you chapter 4 today. We'll start tomorrow. Okay, so saya nak beritahu sikit pasal individual assignment. Sekejap, this one. Okay, so individual assignment ada sedikit pembetulan pada soalan. This one, mana soalan dia? Saya lupa. This one. Okay, nombor 2. Okay, soalan nombor 2 ni, dekat part B, dia macam tak clear sangat area mana yang kita nak cari dia punya volume tu. Okay, so awak tambah dekat depan ni, dia ada satu ayat sambungan. So ayat dia adalah based on, sekejap saya lupa ayat dia apa. Based on the enclosed region in part A. Okay, find the volume of the solid generated. Okay, so nanti awak tambah sendiri dekat sini. So ini adalah sebenarnya dia punya soalan lah. Soalan yang betul. Ni nanti awak tambah sendiri dalam awak punya assignment. Okay, based on the enclosed region in part A. So based on part A punya enclosed region, so kita akan guna balik dekat part B. Okay, so itu adalah individual assignment. Alright. So I think that's all for individual assignment.